Hi guys, hari ni kena masak donat ya. Donat ni ada inti pandan dengan inti gula apung ya, dan juga ya. Ha, kita panggil kuih gelang. Sama juga dengan donat ah. Ha. Okey, ni rupa yang kek dah siap masak lah. Dah siap bakar, dah siap goreng. Ini dough yang kita dah bulat, okay? Ini dough untuk kita buat apa tu? Cara masukkan dekat dalam dough ni ya, inti dia tadi. Kita bulat-bulatkan dahulu. Guys, kita toreh bahagian dough ni macam ni. Kenapa kita toreh? Sebab saya nak mencantikkan lagi. Nanti inti dia akan keluar melalui torehan itulah supaya nampak sedap. Okay, kita buat sekali lagi guys. Okay, kita toreh. Nampak tak dough tu sedikit gebu? Dia dua kali ganda naik apabila dah diperap selama 15 minit. Ikut kreativiti korang, nak kreatif lah buat macam ni. Okay guys, lepas tu kita masukkan ke dalam oven. Kita bakar mengikut suhu 180 ya. Kita